Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izin mufradat pada kali ini akan menerangkan satu lagi lafaz dalam Al-Quran, iaitu lafaz ardun. Ardun adalah lafaz mufrad dan muannath, manakala jamaknya adalah araduna, urudun dan aradi, yang bermaksud bumi. Apabila dikatakan ungkapan Ibnul Ard, ia membawa erti anak yang tidak diketahui bapa dan ibunya. Lafaz Ardun disebut sebanyak 130 kali di dalam Al-Quran. Lafaz Ardun membawa 6 maksud. Yang pertama, Ardun bermaksud bumi Palestin, Dimashq dan sebahagian daripada Jordan, kerana ia dikaitkan dengan Al-Ardu Al-Muqaddasah. Makna ini diberikan oleh Ibnu Qutaibah. Yang kedua, Ardun bermakna bumi yang didiami oleh manusia. Ketiga, Ardun bermaksud selain daripada bumi atau bumi di hari akhirat, seperti mana yang terdapat dalam surah Ibrahim ayat 48. Dalam Sahih Bukhari dan Muslim, Rasulullah bersabda, manusia akan dikumpulkan pada hari kiamat di atas bumi yang amat putih, bagaikan roti yang bulat. Tidak terdapat di dalamnya penolong bagi seseorang. Keempat, Ardun bermakna tempat, sebagaimana pada surah Yusuf ayat 9. Al-Qurtubi mentafsirkannya dengan tempat yang jauh daripada ayahandanya. Kelima, Ardun bermakna bumi Mesir, iaitu seperti mana yang terdapat dalam surah Al-A'raf ayat 110 dan surah Taha ayat 57 dan 63. Dan yang terakhir, keenam, Ardun bermakna bumi Makkah, iaitu seperti mana yang terdapat dalam surah Al-Qasas ayat 57. Syukran jazilan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.